السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحن الآن في دراسة اللغة العربية سهلة، ونحن الآن في الدرس السابع عشر من دراسة اللغة العربية. kita sekarang berada dalam pembelajaran yang ke-17 daripada pembelajaran bahasa Arab mudah. الحمد لله. اليوم إن شاء الله نحن نستمر بدراسة الفعل الماضي. pada hari ini kita akan bersambung dengan pembelajaran yang telah berlaku, perbuatan yang telah berlaku. Al-fi'lul madhi, perbuatan yang telah berlaku. Fi ad-dars as-sabiq, pada pembelajaran yang telah lepas, nahnu darasna al-fi'lul madhi, kita mempelajari fi'lul madhi wa tasrifuhu ila ad-dhamiri al-ghaibi wa al-ghaibati. Maknahu tasrif kepada fi'lun atau kepada dhamir ghaib wa al-ghaibati. Al-ghaibu atau dhamiru al-ghaibu bimakna huwa, wa dhamiru al-ghaibati bimaknahi hiya. La'alakum turaji'una ad-dars as-sabiq, ay ad-dars as-sadis asyar, pembelajaran yang ke-16. Unzuru ila as-sabura, tengok pada papan whiteboard ini. Fi al-jumlah al-ula, yang pertama, Hamidun huwa kharaja minal masjidi qabla qalilin. Okey, ana atakallam kima'ah ma'akum, saya bercakap dengan pelajar-pelajar semua. Wa ana ukhbirukum anna Hamidin, saya bercakap akan saya terangkan kepada pelajar-pelajar tentang hak Hamid. Wa Hamid ghayru mawjud huna, Hamid tidak ada kat sini. Au Hamid adalah orang yang ketiga. Ana la atakallam kima'a Hamid, saya bukan bercakap dengan Hamid. Ana atakallam ma'akum, saya bercakap dengan pelajar-pelajar semua. An Hamid, tentang Hamid. Wa aqulu lakum, dan saya beritahu pada pelajar-pelajar semua, iaitu labu Hamidun. Okey, Hamidun di makna huwa Hamidun kharaja minal masjidi qabla qalilin. Hamid keluar daripada masjid sebentar tadi. Fa kharaja huwa fi'lu madhi. Kharaja huwa fi'lun fi'lu madhi. Fa idza akhbartukum, kalau saya beritahu at-tullab an Aminah, tentang Aminah. Wa Aminah, nam Aminah ghairu mawjud huna, tidak ada kat sini. Au Aminah adalah orang yang ketiga. Fa Aminah, Aminah nasta'milu hiya ai dhamiru al-ghaibati, dhamir ghaibah. Fa al-fi'lu yatawajjar, fi'lun adalah berubah. Ana ukhbirukum, saya beritahu pada pelajar, Aminatu hiya kharajat minal masjidi qabla qalilin. La akulu, tak boleh cakap Aminatu kharaja. La, Aminatu kharajat, maknahu hiya kharajat. بمعنى الفعل الماضي، الفعل الماضي إذا كان تصريفه إلى الضمير هو معناه الضمير يدل على المذكر والمفرد، مذكر مفرد وغائب، نعم نستعمل خرجا. أما إذا كان مؤنث، كلو مؤنث سات مؤنث نقول خرج kharajat. Ahamu syai'in muna kharajat. Wadih hadir. Fadarasna fi ad-darsi sabiq, kita telah mempelajari pelajaran ini pada pelajaran yang telah lepas. Wa al-yawma, hari ini. Okey, nahnu nadhabu, nah, atau nahnu nadrusu mazidan, kita akan belajar lebih lagi. Al-an ki ana uridu an akula, saya mau cakap nama tentang saya sendiri. Wa ana huwa dhamiru al-mutakallimi. Dhamiru al-mutakallimi, al-mutakallim maknahu orang yang bercakap. Ana al-an, ana atakallam kima'akum, saya bercakap. Fa ana uridu an aqula lakum, saya mau beritahu bahawa saya telah keluar daripada masjid sebentar tadi. Nah, semua ni adalah fi'il madhi
وكما قلت لكم الفعل الماضي يدل على الفعل الذي حدث في زمان الماضي معناه perbuatan yang telah berlaku di masa yang telah lepas. Watandanya adalah misal qabla qalilin, sebentar tadi, amsi, kemarin, al-barihata, malam tadi, qabla al-usbu'i, minggu lepas, qabla syahri, bulan, bulan lepas. Wadah? Fa'kharaja huna diterjemahkan kepada telah keluar. Au kharaja telah keluar. Fal'an nuridu annakula ana, saya telah keluar. Fala yumkin annakula bil'arabiyati ana kharaja. Tidak boleh. Au ana kharajat. La yumkin. La yajuz, tidak boleh. Bil luwatil arabiyati. Fakaifa nakulu, macam mana nak cakap? Nakulu ana kharajtu. Ana kharajtu. Nam huna ana kharaj. Nam ana kharajtu minal masjidi, minal masjidi qabla qabla qali qalilin. Ana kharajtu, ahamu syai'in huna ana kharajtu. Tu huna bimana a ana. Ana kharajtu. La nakulu ana kharaja, tak boleh cakap ana kharaja atau ana kharajat. As-sahihu ana kharajtu minal masjidi qabla qalilin. Fa ana kharajtu bimana saya keluar. Tu huna wa dhamir, dhamir muttasilun. Naam, hal dhamir yattasilu bil fi'li adalah bersambung dengan fi'lun. Kharaja zaidun ana bersama dengan ana. Nakulu kharajtu, tak boleh cakap kharaja ana, kharajtu. Fa idza fahimna hadha, idza fahimna tu huna bimana ana, ayu fi'lin, apa-apa saja fi'lun yang ada tu kat belakang bimana ana. Misal ana qara'tu, ana qara'tu saya baca. Ana syaribtu saya minum. Ana fatahtu saya buka. Ana fahimtu saya faham. Ana darastu saya belajar. Wadih hadha? Ana darastu saya belajar. La yumkin nakulu ana darasa atau ana darasat. Fanakulu ana darastu. Misal ana darastu al-lughata al-arabiyata qabla sanatin. Saya telah belajar bahasa Arab pada tahun lepas. Fa ana darastu fi hadhihi jumlah nakulu ana kharajtu. Ana kharajtu bermakna saya telah keluar. Wadih? Okey, summa rakmu ar-rabi. Naam. Al-an ana uridu an atakallam. Au ana atakallamu ma'a syakhsin, dengan seorang. Naam, secara terus. Wa dhalika syakhsu amami, dia adalah di depan saya. Misalun amami al-an talibi, depan saya adalah seorang pelajar. Au misal nahnu na'khudh min hadhihi jumlah qabla qali hamidun di dia. Fal'an ana atakallam ki ma'a hamid, saya bercakap dengan hamid. Hamid al-an amami, berada depan saya. Fa ghaliban nahnu naqulu ya. Ya huna adalah harfu nida, bermakna wahai. Ya mudarrisu, wahai guru. Ya bunaya, wahai anak lelaki saya. Ya rajulu, wahai pemuda. Ya abi, wahai ayah. Fa ya huna harfu nida. Fahamidu adalah al-munada, yang kena panggil. Fa'idha takalamtu ma'a hamid, fa'ana akulu lahu, saya cakap dengan dia, ya hamidu, ya hamidu, wahai hamid, adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalilin? Ya hamid, adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalilin? Wa billuwatna arabiyati al-jumlah, ya hamidu, maknamu anta, ya hamidu anta, awak lelaki, ya hamidu, adakah hal minal masjidi qabla qalili, adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalili? Fanakul ya hamidu, nam ya hamidu, hal kharajta. Ta huna bimana a, awak lelaki. Ya hamidu, hal kharajta minal masjidi qabla qalilin, wahai hamid,
Adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalilin? Fa ana atakallam ma'a Hamid la yumkin, tak boleh cakap misal ya Hamidu hal kharaja au hal kharajat au hal kharajtu, tak boleh. Wa anta, seorang lagi, naqulu hal kharajta min al masjidi qabla qalilin. Fata huna bima'na'an anta. Misalun, ana as'alu Hamid, adakah awak faham pelajaran? Ya Hamidu, hal fahimta? Hal fahimta ad-darsa? Hal fahimta? Adakah awak faham? Ya Hamidu, hal zahabta? Hal zahabta ila al-madinati amsi? Adakah awak telah pergi ke bandar kemarin? Ya Hamidu, hal akalta? Adakah awak telah makan? Ya Hamidu, hal syaribta? Adakah awak telah minum? Fatata huna bima'na'an anta, bima'na awak lelaki. Wadah? Bisyartin, maknahu, antum maknahu, dhalika rajul, dhalika syakhsu, maknahu, huwa mukhatab, maknahu, huna anta huwa dhamiru al-mukhatabi. Al-mukhatab maknahu, saya cakap terus dengan dia. Al-mukhatab, maknahu dhamiru al-mukhatab an anta. Wadah? Okey, fi ar-rukmi al-khamis, nombor lima. Nah, qabla qalil, tadi kita cakap aminatu hiya. Aminatu hiya, maknanya dia perempuan. Aminatu kharajat. Aminatu kharajat minal masjidi qabla qalilin. Fal'an, aminatu amami. Ana al'an, ana atakallam ma'a aminah. Saya bercakap dengan aminah. Nah, wa aminah, au anti, anti, anti huwa dhamiru al-mukhatabati. Mukhatabati minal mu'annas. Maknanya, ana atakallam ma'aha mubasharatan, saya bercakap dengan Aminah secara terus. Fanaqulu ya Aminatu, wahai Aminah. Ya Aminatu, nama, adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalilin? Fanaqulu hal, hal minal, minal masjidi qabla, qabla qalilin. Fa al-fi'lu huna, ya Aminatu, hal kharaj, hal kharajti, hal kharajti, adakah awak telah keluar? Hal kharajti minal masjidi qabla qalilin. Ti huna bima'na'an anti. Ya Aminatu, hal kharajti. La naqulu, tak boleh cakap ya Aminatu, hal kharajta au hal kharajtu au hal kharajat au hal kharaja. La yumkin. La yajus fi luwat al-arabiyyati. La yufham, tidak boleh faham. Fa as-sahihu, yang betul, ya Aminatu, hal kharajti. Adakah awak telah keluar daripada masjid qabla qalilin? Misalun akhir, naqulu ya Aminatu, wahai Aminah. Ya Aminatu, hal fahimti ad-darsa? Adakah awak faham ke darsa? Hal fahimti. Ya Aminatu, hal tabakhti? Adakah awak telah masak? Hal tabakhti. Ya Aminatu, hal dhahabti ila suqi fi sabah? Adakah awak telah pergi ke pasar pada pagi hari ini? Ya Aminatu, hal dhahabti? Adakah awak telah pergi? Dhahabti. Ya Aminatu, hal darasti al-lughata al-arabiyyata min qablu? Wahai Aminah, adakah awak telah belajar bahasa Arab pada masa dulu? Hal darasti? Adakah awak telah belajar? La yumkin aqulu hal darasa au darasat au darastu au darasta. Fa as-sahihu, yang betul, hal darasti. Adakah awak telah belajar bahasa Arab min qablu, pada masa yang telah lepas? Wadih? Bima'na, bima'na antum. Bima'na nahnu al-an kinadrusu al-fi'l al-madi, kita belajar fi'l al-madi wa tasrifuhu ila ad-dhamair, dan dia punya kegunaan kepada dhamir. Dhamir, dhamir huwa, dhamir huwa, huwa dhamiru al-ghaibi, dia lelaki. Nah, dhamiru al-ghaibati, dia perempuan. Dhamiru al-mutakallimi, al-mutakallimi, orang yang bercakap, maknanya huwa ana. Dhamiru al-mukhatabi, al-mukhatabi adalah orang, awak, awak lelaki. Wa dhamiru al-mukhatabati adalah awak perempuan. Wadah? Al-ghaibu, al-ghaibatu, al-mutakallim, wa al-mukhatab wa al-mukhataba, al-mukhatabatu. Fa al-fi'lu yatawajjad, dia punya fi'lun adalah yatawajjad. Limana?
هذا مهم. هذا sangat penting. لأن في اللغة الماليزية dalam bahasa Indonesia نحن نقول Hamidun keluar, Aminah keluar, saya keluar. Wahai Hamid, adakah awak telah keluar? Wahai Aminah, adakah awak telah keluar? Telah keluar, telah keluar, telah keluar. Maknanya fi'lu madi. Lakinna fi fi al-lughati al-arabiyyah dalam bahasa Arab, al-fi'lu yatawayyad. Idza kana huwa kharaja, idza kana hiya kharajat, idza kana ana kharajtu, idza kana anta kharajta wa anti kharajt, kharajti. Waduh. Okey, misal. Okey, misal contohnya saya duduk atas, saya duduk dalam kelas, misal. Fanaqulu ana jalastu fil fasli. Ana jalastu fil fasli. Saya duduk dalam kelas. Nama at-talibu jalasa. At-talibu jalasa fil fasli. At-talibatu jala jalasat fil fasli. Nah, al-an ana atakallam ma'a at-talib. Ya talibu. Ya talibu, hal anta jalasta? Hal anta jalasta fil fasli? Fa idza takallamtu ma'a at-talibati, nعم, fa aqulu, saya cakap, ya talibatu, hal anti jalasti? Hal anti jalasti fil fasli? Fa ma'nahu antum al-fi'lu yataghayyar, adalah berubah. Wadih atau? Okey, fal'an kinahu, misal, hunaka ala saburo, atas whiteboard ini, ala saburo, hunaka af'an. Fi'lun mufrad jam'uhu af'an. Okey, al-fi'lu, nama, al-fi'lu, al-aslu huna, jalasa, mana huwa, huwa jalasa. Jalasa, duduk. Rasaba, gagal. Rasabaga, gagal. Jalasa, duduk, nama. Warasabaga, gagal. Najaha, lulus. Sabaro sa sabar, sabaro sabar. Nama kharaja min keluar. Keluar wa dhahaba ila pergi. Dhahaba ila pergi. Nah, af'al fi lughat al-arabiyyati katira, banyak af'al. Wa ana aqulu lakum antum tadrusuna al-fi'la ma'a tasrifihi, dengan tasrif untuk dhamir antum la tahfazun, bukan hafal. Yajibu alaikum an tafhamu mistikna faham. Liannakum idha hafistum, kalau hafal saja, af'al fi lughatil arabiyyati kathira, nah, kata perbuatan adalah banyak. Wa antum idha ma fahimtum fala yumkin an tukawinu jumalan mufidatan. Tak boleh nak beri buat ayat dengan ayat yang bagus. Kerana apa? Kerana al-fi'lu, nah, al-fi'lu, nعم الفعل يعطي معنى معناه الفعل مثل خرج نعم وخرجت نعم معناه يتغير adalah berubah. Idza qultum, kalau kita cakap misal ummi kharaja, الناس لا يفهم, tak boleh faham ummi kharaja, tak boleh ummi kharajat. Fa ma'rifatu fi'l al-madi ma'a tasrifihi, dengan tasrif ila dhamir, ila dhamair muhim, adalah sangat penting. Okey, undur anda. Jalasa. Okey, jalasa. Okey, fal'an ke nahnu. Misal, nahnu nusarifu hadha fi'la ila ana. Fanakulu ana mada? Ana jalas. Ana jalas tu. Nam, ana jalas, jalas tu. Anta, awak lelaki. Anta jalas ta. Anti, awak perempuan. Anti jalas, jalas ti. Wahuwa, huwa jalasa, wahia jala, jalasat. Faham tu? وهي جلت جلست. مثال نقول نعم نقول البنت نعم البنت budak perempuan tersebut البنت duduk atas kerusi. ما هي جملة في اللغة العربية, apa dia ayat dalam bahasa Arab. فنقول البنت جلسة أو جلست. البنت جلا جلست معناه هي البنت جلست على الكرسي. البنت duduk atas kerusi. فيلون آخر رصبة. رصبة adalah gagal. Rasabaga, gagal. Misal, pelajar tersebut gagal dalam peperiksaan. Nakulu, atilmidu rasaba fil imtihani. Atilmidu rasaba, maksud dia, huwa rasaba fil imtihani. Nah, idha kana atilmidatu, seorang perempuan, atilmidatu, pelajar perempuan, atilmidatu rasabat, rasabat, ada tak, rasabat fil imtihani.
Kalau saya yang gagal, nakulu ana, ana rosabtu. Ana rosabtu fil imtihan. Saya gagal dalam peperiksaan. Fa idza takallamtu kimaa, kimaa zamili, dengan kawan saya, ya zamili, wahai kawan saya, hal anta rosabta, hal anta rosabta fil imtihan, adakah awak gagal dalam peperiksaan? Fa idza takallamtu maa sadiqati, dengan kawan perempuan saya, fanaqulu ya sadiqati, ya aminatu, wahai, wahai, ya, maknahu al-mukhatabatu. Saya cakap terus, ya aminatu, ya talibatu, nama, ya talibatu, au ya sadiqatu, hal anti rasabti, hal anti rasabti fil imtihan, adakah awak gagal dalam peperiksaan? Fa rasaba yatawajja, bertukar, ha? Ma'a dhamir. Najaha, najaha, lulus. Fanaqulu ana, ana najahtu. Anta najahta, anti najahti, huwa najaha, hiya najah, najahat. Sabara ala, sabar bilwatil maliziyati, sabar, sabar. Nam ana sabartu, misalnya aku ana sabartu ala, sabartu ala awladi, saya sabar terhadap anak-anak saya. Nam ana sabartu ala awladi. Nam ana sabartu ki ala mushkilati, saya sabar terhadap saya punya masalah saya. Sabartu, ana sabartu. Nah, wa abi, ayah saya sabaro, huwa sabaro. Ummi sabarot. Nah, ummi hiya sabarot. Fa idza takallamtu ma abi fa aqulu ya abi, hal anta sabarta, adakah awak telah sabar? Hal anta sabarta ala ala mushkilatika, adakah awak sabar tentang terhadap masalah awak? Hal anta sabarta? Wa idza takallamtu ma ummi fa aqulu ya ummi, hal anti sabarti, au hal sabarti bidun anti, hal sabarti ala mushkilatu, mushkilatu, au ala mushkilatiki, tentang mushkilah awak. Kharaja min, keluar. Ana kharajtu, anta kharajta, anti kharajti, huwa kharaja, wa hiya kharajat. Wa dhahaba, pergi. Saya pergi. Nah, saya pergi ke hospital. Fanaqulu ana, ana dhahabtu ila al-mustashfa. Ana dhahabtu ila al-mustashfa. Faham tu? Okey, misal pesakit tersebut, pesakit lelaki, al-maridu, al-maridu dhahaba. Al-maridu dhahaba ila al-mustashfa. Pesakit lelaki itu pergi ke mustashfa. Kalau pesakit perempuan, naqulu al-maridatu, al-maridatu dhahabat ila al-mustashfa. Fa idza takallam jama'a, kalau saya bercakap dengan saudara lelaki saya, ya akhi, hal dhahabta? Nah, hal dhahabta ila al-mustashfa? Adakah awak telah pergi ke mustashfa? Anta marid, awak sakit. Ana arafi annaka marid, saya tengok awak sakit. Hal anta dhahabta, au hal dhahabta ila al-mustashfa? Adakah awak telah pergi ke hospital? Fa idza takallamtu ma ukhti fa aqulu, nah, ya ukhti, wahai ukhti, wahai saudara perempuan saya, anti marido, awak sakit. Hal anti dhahabti, hal anti dhahabti ila al-mustashfa? Adakah awak telah pergi ke mustashfa, ke hospital? Wadih apa? Fa fi hadha darsi, untuk pelajaran ini, ad-darsu sabi'a asyara, la'allakum tafhamun, nahnu nadrusu al-fi'l al-madi. Kita belajar fi'l al-madi. Fa maratan ukhra al-fi'l al-madi ma'nahu al-fi'lu alladhi hadatha fi zaman al-madi, yang telah berlaku pada zaman yang telah lepas. Wa qabla qalil adalah telah berlaku. Sahih? Qabla qalil. Fa fi hadha ad-darsi nahnu nadrusu al-fi'l al-madi wa na'rifu bi anna al-fi'l al-madi, kita tahu bahawa fi'lu madin, perbuatan yang telah berlaku, ya tawayyar, adalah berubah, ha, ma'a dhamair, dengan dhamair, dengan kata nama atau dengan ganti nama yang berbeza. Al-fi'lu fataha, misal ana fatah, ana fatahtu, anta fatahta, anti fatahti, huwa fataha, hiya fata, fatahat. Fa yajibu alaikum an tafhamu tasrif al-fi'li, tasrif ke fi'li ini, wa antum la tahfazum, bukan hafal, antum tafhamun, faqad faham. Sama yajibu alaikum an tukawinu jumalan kathirah musta'milan al-fi'l al-madi ma'a tasrifi ila dhamair
dengan tasrif kepada dhamma dhammanya. Fana'alakum kitab hamun bidillahi subhanahu wa ta'ala. Fanatawakafuna wa naltaki fi ad-dars al-qadim bidillahi subhanahu wa ta'ala fi akrabi waqtin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.